Dr. Steven, macam mana mula-mula untuk masuk bidang kereta ni? Dulu sebenarnya lepas Form 5 kan, sebenarnya dulu Steven nak pergi belajar culinary art, belajar masak kan. Tapi masa tu sebab tak ada kawan member nak pergi belajar ni, jadi last tu Steven terikut dengan member Steven pergi belajar bidang otomotif. Tapi lepas kerja sebagai intern, sebagai mekanik kereta, lepas tu Steven slow minat dekat kereta ni. So, sekarang ada rasa regret tak belajar jadi chef? Tak pernah regret. Sebenarnya apa yang paling penting kena hargai apa yang kita buat sekarang lah. So, nak buat workshop ni memang cita-cita ke? Sebenarnya dulu bukan, tapi lagi lama Steven dalam bidang kereta, lagi suka tentang kereta. So, boleh share tak regarding people's judgement tentang orang yang buat kerja-kerja kereta ni? Sebenarnya Steven rasa banyak orang sebenarnya sebagai customer kan, banyak orang tak hargai apa kerja yang mekanik buat. Terus terang sebenarnya mekanik ni dia macam doktor kereta. So, boleh share tak job opportunity kalau nak masuk bidang workshop tapi tak nak jadi mekanik? Boleh je, sebenarnya banyak je peluang bagi, tak kira nak jual kereta ke, jual spare part ke, apa-apa berkaitan dengan kereta, asalkan kereta tu ada dekat jalan raya, mesti ada sales dengan after sales. Janji ada minat, di mana ada kemahuan, di situ ada jalannya.